うん。 O mano te convocou talvez tá? seta oh, o cupopô, humano te convocou talvez tá com popô é vapor vapor no seto é vapo, vapo do vapor, vapor vapo no seto é vapor vapo, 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 vapo do vapor, vapor vapo do vapor, vai tomar vapor do vapor, vapor vapo do vapor, vai tomar vapo do vapor, o mano te convocou talvez tá? seta o cupopô, o te convocou talvez seta com é vapor Tony ialah seorang murid lelaki berusia 7 tahun yang sedang belajar di tahun 2 Beliau telah menunjukkan tingkah laku hyperaktif dan impulsif di sekolah dan di rumah sehingga telah menimbulkan gangguan kepada guru dan rakan-rakan. Bapanya telah menggambarkan Tony sebagai seperti lipas kudung kerana tidak boleh duduk diam dan sering mengarah orang lain. Atas saranan guru, Tony telah dibawa berjumpa pakar psikiatris dan selepas dua bulan pemantauan, Tony telah didiagnosis menghidap ADHD jenis hyperactive impulsif. Beliau telah diberikan ubat seperti Ritalin, Saratratera dan Adrenal sebagai rawatan farmakologi. Walaupun simptom gangguan tingkah lakunya berkurang, ibu bapanya mula merisau kerana Tony telah menjadi terlalu pasif, mengantuk dan tidak bertenaga. Seolah-olah bukan dirinya yang sebenar. Situasi ini telah mendorong ibu bapa Tony untuk mendapatkan pandangan kedua daripada seorang kaunselor. Namun, semasa sesi kaunseling timbul beberapa isu etika seperti kaunselor telah memberikan pandangan negatif terhadap ubat yang diberikan oleh psikiatris. Mengatakan pendapat pribadi, menyatakan pendapat pribadi dan menunjukkan konflik terhadap pendekatan profesional lain. Kes ini telah menguji kefahaman kaunselor terhadap kod etika, batas peranan profesional dan kerjasama antara bidang dalam membantu klien kanak-kanak seperti Tony. ok baiklah uh, situasi kes yang pertama yang ingin saya kongsikan ialah situasi melibatkan seorang klien yang bernama Tony dirujuk oleh pakar psikiatri untuk rawatan gangguan kelesahan Jadi, Tony ini telah diberi ubat anti keresahan oleh doktor tetapi malangnya beliau mula mengalami beberapa kesan sampingan seperti mengantuk yang berlebihan, kekeliruan emosi dan hilang motivasi dalam sisi kawasan ini pula, Tony ni dia meluahkan rasa tidak selesa dan keraguan terhadap ubat yang diambil. Namun begitu, kaunselor telah bertindak menyuarakan pandangan peribadinya yang bersifat negatif terhadap penggunaan ubat dan pendekatan perubatan yang digunakan oleh pakar psikiatri. Lebih membimbangkan lagi, kaunselor gagal untuk menunjukkan empati malah menggunakan luahan Tony sebagai ruangan untuk mengkritik rawatan perubatan yang di mana rawatan perubatan ini sesuatu yang berada di luar bidang kebakarannya. Maka isu yang terdapat dalam kes ini ialah yang pertama, kaunselor telah gagal untuk menunjukkan empati dan profesionalisme semasa sesi berlangsung. Yang kedua, tindakan memberi pandangan negatif terhadap rawatan perubatan uh, secara terbuka telah melanggar kod etika kaunselor khususnya bahagian B1 tu, yang menekankan uh, kepentingan menghormati hak, pendirian dan keselamatan psikologi klien. Yang ketiga seterusnya ialah pandangan pribadi kaunselor juga jelas mengeksploitasi kepercayaan klien dan tidak selari dengan prinsip kaunseling yang seharusnya bersifat menyokong bukan menghakimi. Dan tambahan pula, kaunselor telah membuat kenyataan mengenai bidang sekretari tanpa merujuk kepada fakta dan objektif dan yang sah. Kita beralih pula kepada bahagian implikasi. Jadi kesan daripada tindakan kaunselor ini telah memberikan implikasi yang sangat serius Uh, yang pertama Tony berkemungkinan akan hilang kepercayaan terhadap proses kaunseling dan berasa tidak selamat untuk berkongsi dalam sesi-sesi yang seterusnya dan yang kedua lebih membimbangkan lagi Tony mungkin membuat keputusan untuk berhenti mengambil ubat tanpa berbincang dengan pakar psikiatri dan ini boleh memburukkan lagi keadaan Tony dan selain itu juga Tindakan kaunselor yang melibatkan kenyataan negatif terhadap bidang lain yang boleh mencetuskan konflik antara profesion konseling dan juga perubatan. Dan akhir sekali, jika perkara ini diketahui oleh pihak lain seperti pakar sekretari dan juga penjaga klien, ia boleh boleh mencemarkan imej profesional seorang kaunselor serta menjejaskan kepercayaan awam terhadap perkhidmatan kaunseling secara keseluruhannya. Isu etika yang kedua adalah pelanggaran kod etika kaunselor bahagian C7A berkaitan kenyataan umum peribadi. Isu ini saya kaitkan dengan satu kes yang melibatkan klien bernama Tony seorang pelajar ADHD. Dalam kes ini, kaunselor telah membuat kenyataan peribadi berkaitan rawatan ubat-ubatan yang diberikan oleh pakar psikiatri kepada Tony. Kaunselor menyatakan bahawa ubat tersebut telah memudaratkan keadaan Tony dan turut menyuarakan keraguan terhadap keberkesanan pendekatan rawatan tersebut. Malangnya, tindakan ini melanggar kod etika kaunselor khususnya Seksyen 7CA yang jelas melarang kaunselor daripada membuat sebarang kenyataan umum yang bersifat peribadi lebih-lebih lagi terhadap individu atau profesyen lain. Kaunselor tidak mempunyai autoriti untuk menilai keberkesanan ubat-ubatan kerana ia di luar bidang kepakarannya. Tindakan ini bukan sahaja menunjukkan kurangnya profesionalisme tetapi juga boleh menjejaskan kerjasama antara kaunselor dan pakar psikoterapis, serta menimbulkan salah faham. Keadaan ini turut menggugat proses rawatan yang sepatutnya dijalankan secara bersepadu untuk kebaikan klien. Menurut Stephanie C. Black 2017, kaunselor tidak boleh memberi komen tentang keberkesanan ubat-ubatan kerana ia bukan dalam skop bidang tugas seorang kaunselor. Ini sejajar dengan pendirian lembaga kaunselor. Kaunselor perlu sentiasa sedar akan batas kompetensi mereka dan mengelakkan daripada membuat kenyataan pribadi yang boleh menjejaskan hubungan profesional. Hormat terhadap disiplin lain amat penting untuk memastikan rawatan klien dapat dijalankan secara berkesan dan menyeluruh. Hari ini saya akan kongsikan mengenai satu isu etika yang timbul dalam kes ini iaitu isu pendekatan berbeza antara uh, kaunselor dan juga pakar sekretari seperti yang dinyatakan dalam kodeks. Uh, etika kaunselor bahagian D a uh, poin A. So dalam situasi ini a uh, kaunselor berdepan dengan dilema uh, apabila mendapati uh, klien menunjukkan perubahan tingkah laku dan juga emosi selepas uh, mengambil ubat yang diberikan oleh pakar psikiatri. So klien ni dia jadi lebih pasif, uh, mudah mengantuk dan juga kelihatan tidak bermaya. So perkara ini uh, menimbulkan tanda tanya uh, sama ada rawatan ubat yang diberikan oleh pakar sekretari itu benar-benar membantu ataupun tidak. So namun begitu, uh, sebagai seorang kaunselor, uh, dia beliau perlu kekal profesional dan juga menghormati pendekatan-pendekatan uh, rawatan daripada bidang-bidang lain termasuk bidang sekretari ni. So walaupun kaunselor ini dia mungkin mempunyai pandangan sendiri, uh, mereka tetap terikat dengan etika yang menekankan uh, kerjasama antara disiplin untuk kebaikan klien. So, untuk implikasi isu etika ini, uh, jika perbezaan pendekatan ini tidak dikendalikan dengan baik, ia boleh menjejaskan kerjasama antar profesional, malah boleh menyebabkan uh, kekeliruan dalam kalangan ibu bapa dan juga klien itu sendiri. So, rawatan ini mungkin uh, tidak berjalan selaras seperti yang sepatutnya. Menurut Nasir dan juga Nuruzi Wati 2019, uh, counseling ialah terapi uh, percakapan yang fokus kepada hubungan dan juga pemahaman kendiri. Manakala saya ini pula, dia menggunakan pendekatan perubatan uh, dan farmakologi untuk gangguan mental. So, jadi kalau dua bidang ini tidak selaras, ia boleh menjejaskan kepercayaan ibu bapa terhadap perawatan dan akhirnya memberi kesan kepada kesejahteraan klien. So, saya rasa itu sahaja pesan saya terima kasih. Baiklah, seterusnya kita masuk pada bahagian tindakan kaunselor menyelesaikan isu etika. Sarana untuk pelanggaran etika bahagian B, kerahsiaan komunikasi, privilege dan privacy. Untuk isu etika B1 menghormati hak klien ialah, kaunselor harus berusaha mempunyai sikap yang sentiasa menghormati klien di mana apabila klien berkongsi tentang kesan sampingan ubat, kaunselor seharusnya bertindak sebagai seorang yang menyokong klien, bukan sebagai pengkritik terhadap rawatan perubatan yang diterima. Selain itu kaunselor juga digalakkan untuk menyertai satu program khas iaitu program perkembangan profesional berterusan yang telah dilaksanakan oleh Lembaga Kaunselor Malaysia supaya kaunselor dapat memperoleh pengetahuan, kemahiran dan amalan dalam mengendalikan kes yang berat sepertinya dihadapinya tindakan kaunselor dalam menyelesaikan isu etika bahagian C tanggungjawab profesional untuk isu etika C7A kenyataan umum peribadi ialah kaunselor perlu memperkukuh pengetahuan mengenai batas profesionalisme di mana kaunselor perlu mengelakkan daripada membuat sebarang kenyataan yang boleh ditafsir sebagai diagnosis perubatan atau penilaian terhadap rawatan yang bukan dalam skop amalan kaunseling jika perlu kaunselor boleh memilih untuk berkomunikasi secara profesional dengan pihak psikiatri. Kaunselor juga wajib mengamalkan prinsip bekerja hanya dalam bidang yang sesuai dengan kemahiran dan kelayakan sendiri iaitu jika kaunselor tidak mempunyai latar belakang dalam bidang psikiatri atau farmakologi, kaunselor tidak boleh memberikan sebarang komen terhadap kesan ubat. Bukan itu sahaja, kaunselor mestilah mengambil inisiatif untuk menjelaskan semula peranan dan batasannya sebagai seorang kaunselor supaya klien tidak berasa keliru tentang tugas sebenar seorang kaunselor Kaunselor sama sekali tidak boleh campur tangan dalam urusan sekretari kerana urusan tersebut adalah di luar bidang kepakaran kaunselor Sekiranya terdapat kebimbangan berkenaan kesan rawatan Counselor sepatutnya menggalakkan klien untuk berbincang semula dengan sekretari bukannya mengeruhkan lagi keadaan dengan memburukkan pihak lain. Akhir sekali, cadangan untuk kaunselor dalam menyelesaikan isu etika bahagian D hubungan dengan profesional-profesional lain untuk isu etika D1A pendekatan berbeza ialah kaunselor perlu merekodkan pemerhatian tentang kesan ubat terhadap tingkah laku dan emosi Tony secara terperinci tanpa membuat anda yang perubatan. Maklumat yang telah dikumpul dapat dikongsi bersama dengan sekretari tanpa melanggar skop kerja seorang sekretari. Kaunselor juga harus bersikap saling menghormati dengan tidak merendahkan atau mempersoalkan kecekapan pakar sekretari secara terbuka terutamanya di hadapan klien supaya dapat menjaga hubungan baik antara kaunselor dan sekretari dalam mencapai matlamat yang sama iaitu membantu klien. Sebagai pelajar kaunseling, apakah pandangan anda terhadap kes ini tersebut? Okey, melalui perbincangan kumpulan yang telah dilakukan, kami menyedari bahawa peranan kaunselor adalah sangat kompleks kerana perlu menjaga hubungan profesional dengan semua pihak tanpa melanggar sebarang batas bidang tugas. Kami juga turut menyedari bahawa apabila berdepan dengan penjaga yang terlalu bergantung pada rawatan farmakologi, kaunselor harus berhati-hati agar tidak mewujudkan konflik antara bidang profesional lain. Hal ini juga menunjukkan bahawa pentingnya etika profesional, komunikasi berhemah dan kerjasama sistematik dalam merangka intervensi menyuruh untuk klien seperti Tony. Kalau pendapat Zahira pula, hmm, macam mana? Ha, kalau pada pendapat saya, sebagai seorang kaunselor, penting untuk sentiasa menjaga batasan profesional sendiri dan menghormati bidang kepakaran profesional yang lain supaya klien akan berasa lebih yakin dan selamat. Apabila kaunselor memberikan kenyataan yang meragukan, perbuatan tersebut boleh menyebabkan kekeliruan dan ketidakpercayaan pada diri klien yang akhirnya mengganggu proses pemulihan klien. Jika terdapat sebarang kebimbangan mengenai rawatan, pelayan lebih baik kaunselor membincangkannya secara profesional dengan ahli psikiatri dan bukannya membuat kenyataan yang tidak benar yang boleh merosakkan uh, hubungan profesional serta turut menjejaskan kesejahteraan pelayan. Okey Syakira, untuk secara keseluruhannya apa pendapat Syakira pula? Uh, so pendapat saja uh, secara keseluruhannya kami berpendapat bahawa kajian kes ini telah memberikan kami satu kesedaran Untuk menjadi seorang kaunselor bukan sahaja memerlukan kemahiran dan ilmu semata-mata Tapi juga kebijaksanaan dalam menangani isu etika secara sensitif dan berasaskan prinsip Hal ini juga mengingatkan kami tentang tanggungjawab moral dan profesional dalam memastikan setiap tindakan yang diambil adalah demi kesejahteraan klien perkara ini juga perlulah aa, mengambil kira kes yang melibatkan kanak-kanak yang belum mampu menyuarakan hak dan keperluan mereka secara langsung. Dari hmm. kesimpulannya, kes Tony ini telah memberi gambaran yang mendalam tentang realiti dan cabaran etika dalam amalan kaunseling profesional khususnya apabila berhadapan dengan klien kanak-kanak yang turut menerima rawatan daripada profesional lain seperti pakar psikiatris. Melalui kes ini, kita dapat lihat bahawa peranan kaunselor bukan sahaja terikat kepada proses intervensif psikologi tetapi juga menuntut kepada kepekaan terhadap batasan profession, tanggungjawab etika dan keperluan untuk bekerjasama secara sistemik. Pelanggaran terhadap kod etika kaunselor seperti tidak menghormati hak klien, membuat kenyataan peribadi terhadap rawatan pihak lain serta kegagalan menjalankan menjalin hubungan profesional yang harmoni boleh menjejaskan kepercayaan klien dan keberkesanan intervensi kaunseling justeru itu setiap kaunselor perlu berusaha memperkukuh pengetahuan mematuhi kod etika serta mengamalkan komunikasi berhemah demi menjaga kesetaraan klien secara keseluruhannya kes ini telah membuktikan bahawa kod etika kaunselor bukan sahaja menjadi garis panduan tetapi telah menjadi asas utama dalam membina keyakinan dan keselamatan psikologi klien. Kesedaran terhadap etika dan pematuhan berterusan akan membantu kaunselor dalam melaksanakan tugas secara berkesan, berintegriti dan menghormati semua pihak yang terlibat dalam sistem sokongan klien.